Salam menutum pinya video sabang ke English Hindi lapen karbi arabi amen English lapen Hindi karbi lion English atau ke lion pula lapen Hindi atau mabang ke share ini kemal dengan lama bang ke hinko ke hai English atau ke elephant inar karbi pen ke lapen ke Hindi atau ke hati Okay, inar apa nade? Monkey, English atau ke? I'm monkey. Ili tu malay ngalam ke? Kipi, mata hero, pula. Hindi ke? Bandar. Okay, next example, ili tu malay ngalam pen ke? Badon, babon, pa. Alang ke? Langgor, pula. Lapen, lapan ke? Thawam ki ik, mata thawam. Biar puno. Lapen latun India tu mke balu. Thawam itu maling lapen ke? Thawam pulo. Oke mahar, wax. Li, lapen ke? Vidya, India tu mke. Laban kian di dalam sini lo kaut itu maling alam penje, moy kopi kaut lo, lapen kemel pulang lisa temje, lapen India temje, un, laban kian okhi betapu jokhi betapu, dia, Iran, India temje, lo ketike lo, tiger lo. Bak lo, okay. Kering ni, tiki tiger bak, tiki pergi cemal dengan lampen lo, tiger, listen ke? Kata tiki tak tak lo, sabong krui, pulai cemal dengan lampen ke? Cita, English atau mis cita, apa sih pulak pun English cita ke? India tu mta cita, tapi kata bong krui, lo? Leopard. Open ke? Dan dua, bodi. Abang kui kik, kik, abang kui dah dodo. Black leopard pula. Kik abang kui panlo lah ke? Dan dua, kil. Kalau dan dua, abang yang mahar mata hiar pula. Fox. Bangdistan ke? Fox, loke mahar, lomdi, budi. Abang ke angpun ke dinga marat, kata pulau. Tak apa mereka main itu lah. Kata jiraf, bangdistan ke pulau jiraf. Apa yang? Jiraf, hindi tempat jiraf pasti kubah. Abang ke birisak, bu, ini temal dengan lampen ke? Sip, kata pulau. English atau ke? Lapen ke, laban ke? Zebra. Cuma dengan lamen tapi zebra. Kita punya me. Amin kaprek dulu lah. Laban ke? Dinosaur. Itu mungkin kalau benglong ke, bela ke? Alang dengan lamen ke? Kau sampun ni. Di Taiwan, Hindi cuma tak dinosaur, itu cuma dinosaur pun jatuh cok. Hello, labang ke? Hina, hina. Apa yang labang ke? Chimpanji, tapi itu mana tu dia? Okay, biar api kita bubuk, benar atau macam ni? Chimpanzee panta. Laba gali tum chini lo. Donkey. Donkey. Aldi ngalam pen ke ke. Gadha kita pula. Hindi pen ta gadha pula. Laba gali tum thai klong lo. Temong. Inglesa tum pupo krokodai. Krokodai ke telong lo. Magar ma
words. Mabangke kindu. Oh, kali langa paga bang elaga. Kindu lo. Jekel lakai ma lo mate ma har. Siar panda puna yar bu itu malang lampen ya ai bongkrui nang itu ma taklong lo jaguar bu ba English ram tala panai bu la Hindi benda me jaguar bu sipula la ga chai nongalo fox ox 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 chai nongalo nongalo panaga bien ox okay cougar jadi Hindi bentala pula cougar pula mau kruis lata ini lah cilong lu bull bull okay cilong lu pula sun labang ke chai bit ke dudu cilong bit ke dudu cilong pan bison pula tu gitu bit ke dudu cilong pan la jang lisan kepada ke next sabang ke lagi yang di tengah tak long po jumleng buar jang lisuar bila pak cum leng apa lai ka selat tapi ini tum tag long la laga hut pen te selat o panda pota po english tum ke hindi benda panda puji la la panda pula next lagi kindu rhinoceros kindu alo bang mo laga ro kon to pinya video bang la pan la dona tum la sia pol ka prek misen ngulang don ta Ini tu makan nama kat tu, kau boleh pantak kaldon kurang tu.